kesaku udang datuku datuk dan nenek telah ke Johor Bahru untuk menziarahi hadis sekulaga mereka menaiki kapal terbang ke sana. Datuk gembira, nenek pula kagum akan kemudahan yang disediakan di lapangan terbang. Setibanya mereka di rumah hadis, if datuk telah menunjukkan beberapa keping gambar Aryam telah dirakam menggunakan telefon pintar. Tunjuk. Okey, kejap.